أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور سرورنا وذهاب همومنا وأحزاننا اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا ورزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا وجه يا رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Yang saya muliakan Tuan Pengurusi Barisan Tuan Imam Tuan Bilal Ahli Jawatan Kuasa dan juga Pegawai Masjid Muslimin Muslimat Hadirin Hadirat yang dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ni kita dipertemukan sekali lagi dalam kuliah uh, tafsir Al-Quran dan dapat menunaikan solat fardu maghrib secara berjemaah dan kita teruskan pengisian pada malam ni mudah-mudahan kehadiran kita diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala uh, sambungan untuk uh, perbahasan ayat yang keempat surah Al-Fatihah. Cuma saya tak ingat perenggan yang mana. Maksudnya yang 78 lah habis kan? Eh? Makna yeah. 79 lah. Yeah. 79. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fi amin. <coughs> Makna yaumuddin. Ibnu Abbas berkata, hari pembalasan adalah hari perhitungan bagi semua makhluk. Disebut juga sebagai hari kiamat. Nama-nama bagi hari kiamat yang disebut dalam Al-Quran dalam pelbagai bentuk. Yang biasa kita dengar dan biasa kita sebut dalam perbahasan kita, dalam ucapan kita, kita kenali hari hari yang pasti akan datang hari yang pasti akan menjelma yang hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sahaja maha mengetahui kita panggil sebagai hari kiamat ataupun hari akhirat namun begitu hari kiamat dan hari akhirat ada pelbagai jenis nama panggilan yang lain dan kesemua nama-nama itu untuk menggambarkan situasi sebenarnya sebagai contoh dalam surah al Fatihah yang kita biasa baca iaitu dalam firman Allah ayat yang keempat Yaumiddin Yaumiddin artinya hari agama dari sudut bahasanya Ad-Din artinya agama artinya hari yang di mana ditegakkan hukum hakam agama pada hari yang Allah akan berhukum di atas agama yang diredai oleh Allah SWT hari akhirat ataupun hari kiamat ada juga nama-nama yang lain. Antaranya dikenali sebagai Al-Waqi'ah. Sebagai mana yang disebut dalam Al-Quran, Iza waqa'atil waqi'ah. Hari pembalasan yang dijanjikan. Juga dikenali sebagai Al-Qari'ah. Hari pembalasan. Tapi dalam konsep, konsep yang lain. Pembalasan buruk, seksaan. Dan pelbagai lagi bentuk-bentuk nama yang kesemuanya nak menggambarkan tentang kedahsyatan sebenarnya kedahsyatan, suasana, keadaan apa yang pasti kita semua akan lalui pada hari tersebut. Supaya mudah-mudahan bila kita membaca Al-Quran, apabila kita menghayati nama-nama dan panggilan-panggilan yang merujuk kepada hari kiamat ataupun hari akhirat tadi, kita akan insaf. Kita akan berusaha untuk meningkatkan amal ibadah kita dan kita akan menjauhkan daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Al-Quran, dalam surah Al-Fatihah yang kita baca, Allah tak guna perkataan nama-nama yang lain. Maliki yaumil qiyamah, bukan. Maliki yaumil akhirah, bukan. Maliki yaumil qari'ah, bukan. Dan sebagainya. Tetapi untuk surah Al-Fatihah, Allah guna ad-din. Maliki yaumid din. Kenapa Allah tak guna nama-nama yang lain? Kerana perkataan adi itu merujuk bahawasanya satu-satunya agama yang diredai oleh Allah yang Allah akan berhukum dengannya. Allah akan jatuhkan hukuman seadil-adilnya berpaksikan kepada agama tersebut iaitu agama Islam. Sebab itu tak digambarkan tentang hari hari seksaan tetapi hari pembalasan. Artinya pembalasan tersebut sama ada baik maupun buruk Kedua-duanya Allah akan berhukum dengan hukum seadil-adilnya dengan agama Islam. Mereka diberi balasan sesuai dengan amalnya. Jika amalnya baik, maka balasannya juga baik. Dan jika amalnya buruk, maka balasannya pun buruk kecuali bagi orang yang diampuni. Artinya pada hari akhirat bukan hanya nak menggambarkan tentang kedahsyatan tetapi pada hari akhirat dengan lafaz ad-din juga merujuk kepada rahmat Allah. Kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya yang Allah ampunkan. Walaupun di dunia kita lihat dari sudut kehidupannya boleh jadi dosa yang dilakukannya besar. Nak-nak pula kita sehari dua ni macam-macam begitu jenayah. Kes-kes jenayah yang berlaku di Malaysia khususnya. Belum cerita luar negara lagi. Di Malaysia yang masyarakatnya, masyarakat yang mengamalkan norma-norma kemelayuan ketimuran orang Melayu orang Islam tetapi yang di, di dipaparkan di dada-dada akhbar jenayah kebanyakannya orang Islam pula yang buat wallahu aalah mungkin ada juga jenayah dilakukan oleh bangsa-bangsa lain sebagai contoh tapi yang kita tengok saban hari macam-macam tak ter, tak nak cerita yang hilang-hilang kes bunuh bayi setiap minggu ada pengasuh lah ibu bapa sendiri ibu bapa tiri dan ini menggambarkan tentang parahnya barah yang berlaku di kalangan umat Islam di Malaysia pada hari ini agak kronik yang perlu kita usahakan apa-apa saja peranan sama ada di peringkat uh, taman peringkat masjid peringkat sekolah untuk anak-anak peringkat komuniti ataupun mereka yang berpengaruh yang berhormat yang berhormat menteri-menteri yang yang jaga adun-adun parlimen kena usahakan kita panggil apa-apa saja program untuk memberi kesedaran memupuk balik semangat ukhuwah mahabbah di kalangan masyarakat sebab kalau kita tengok apa-apa yang dipaparkan di media sosial sebagai contoh sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan Dulu kalau kita nak apa-apa maklumat di televisyen dengan surat khabar. Zaman 70-an, 80-an, 90-an, hatta sebelum masuk tahun 2000 pun boleh kata kebergantungan maklumat kita sepenuhnya kepada rancangan televisyen dan juga surat khabar. Apa-apa maklumat daripada dua sumber itulah. Tapi bila zaman dah berubah, teknologi semakin lama semakin berkembang, mutakhir ni semakin kurang orang tengok TV. Betul tak? Banyak tengok te, tengok telefon daripada tengok TV. Jarang dah tengok tengok TV. Bahkan soal khabar pun dah minta maaf cakap dah tak laku dah. Soal khabar cetak-cetak soal khabar tu orang tak beli sangat dah. Banyak syarikat-syarikat terbitan akhbar yang terpaksa tutup bungkus tikar. Tak mampu nak tampung lagi dah kos operasi, sewa, bangunan. Sebab semuanya maklumat orang ambil di, di hujung jari semata-mata. Tak, bela, tak, tak bergantung kepada surat khabar dan sebagainya. Jadi apabila kita lihat apa yang berlaku ni di media-media media sosial sebagai contoh yang di dimomokkan, di yang dipaparkan, yang di, di ditonjolkan lebih kepada cerita-cerita yang melibatkan duniawi. Berbeza dengan tahun zaman saya membesar dulu tahun 80-an 90-an, masih ingat lagi di mana kalau kita tengok televisyen antara satu cerita dengan satu cerita ataupun mungkin satu cerita tu dia ada iklan dan kadang-kadang ada selit-selit iklan tu yang memberi konsep didikan kepada masyarakat. Cuba tuan-tuan bayang. Dulu, zaman dulu, setiap kali nak raya, kita akan tunggu iklan raya. Rasa tak? Saja kembali balik nostalgia lama-lama kan? Hindu balik sama muda-muda dulu kan? Setiap kali nak raya, kita tunggu. Okey, Petronas macam mana iklan dia? Iklan raya dia? Telekom macam mana iklan raya? Berlumbur-lumbur dulu. TMB, Telekom, Petronas. Di sebalik iklan tu semuanya ada pengajaran tu. Konsep kekeluargaan, hubungan antara ibu bapa dengan anak-anak, kemasyarakatan. Di situ kita boleh belajar. Pengorbanan orang tua, ada yang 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 iklan kelakar-kelakar lah. Yang bila tengok iklan tu sedih, menitis air mata pun ada. Tapi konsep seumpama tu dah makin tak ada sekarang. Minta maaf cakap, dah tak ada orang Anak-anak sekarang pun kalau membesar pun dia tak tahu. Iklan rayu dia pun tak tahu Yang tahu raya-raya Tak ada dah konsep Nak menunggu Iklan Ataupun satu program Yang nak mendidik Masyarakat Dulu ingat Tahun 80-an 90-an Ada je iklan Okay Nak memandu kereta Bagi signal Nak lintas jalan Tengok dulu Kiri Kanan Kiri Tak ada kereta Bawa lintas jalan Tu semua benda Nak mendidik masyarakat tu Walaupun benda tu Simple mudah Tapi tak ada dah Iklan macam tu Tak ada dah yang ada sekarang jual produk, jual itu, jual ni. Macam-macam benda-benda yang memang semata-mata duniawi. Tidak ada satu program pun yang boleh kita katakan nak mendidik masyarakat. Akhirnya masyarakat sekarang pun dah semakin lama semakin tenat. Sebagai contoh dalam ilmu kekeluargaan. Kita diwajibkan untuk hadiri kursus kahwin bila? Bila? Bila tuan-tuan hadir kursus kahwin? Last last kursus kahwin. Hmm, tak tahulah kalau nak join lagi tak tahulah kan last kursus kahwin ni tau masuk mula-mula bujang nak nikah tu yo sekali tu je kursus kahwin adakah cukup dengan ilmu kursus kahwin tu sekali tu je kita hadir kursus kahwin ilmu tu cukup tak kita nak melayari bahtera perkahwinan 20 tahun 30 tahun 40 tahun cukup ke tak cukup ilmu parenting ilmu keibu bapaan dia sentiasa berkembang tapi ibu bapa yang ber, dah berkahwin, kebanyakan pasangan-pasangan dah -pasangan berkahwin, tak berusaha untuk menimba ilmu. Macam mana nak membesarkan anak, -anak zaman sekarang berbeza dengan zaman dulu. Cabaran-cabaran tu, ilmu ke ibu bapaan tu perlu ditambah dari semasa ke semasa. Perlu dipelajari dari semasa ke semasa. Tapi kebanyakan daripada kita hanya berpada dengan kursus 20 tahun punya dulu. Kursus nak nak kahwin tu, kursus kahwin tu 20 tahun punya yang kemungkinan ilmu tu tak sesuai dah dengan zaman sekarang. Jadi itulah yang menunjukkan apa yang berlaku pada hari ini perlukan kepada perubahan drastik. Sama ada di peringkat, masing-masing ikut peranan masing-masing. Masjid mungkin boleh buat inisiatif sebagai contoh apa-apa yang bersifat uh, kita kata konsep mahabbah tadi. Buat gotong royong, ataupun boleh anjurkan ilmu semina motivasi ke ibu bapa bapaan, boleh ajak balik. Nah yang atuk-atuk pun boleh join juga sekali. Ha, sebab nak eratkan balik hubungan. Ha, supaya masyarakat kita tidak rasa terpinggir dengan masjid. Nah itu salah satu daripada kita panggil sumbangan kitalah. Peranan kita kepada masyarakat mudah-mudahan terhindarlah daripada isu-isu yang melibatkan ha, keganasan rumah tangga dan sebagainya. Hal serupa juga dikatakan oleh sahabat lainnya, tabi'in dan juga para ulama salaf di, dan inilah pendapat yang jelas. Jadi artinya apabila di digunakan lafaz yaumiddin bukan lafaz yaumil qiyamah yaumil akhirah yaumil waqiah dan sebagainya kerana nak menggambarkan pada hari tersebut Allah Subhanahu wa taala akan mengadili dan menjatuhkan hukuman berdasarkan kepada hukum-hakam agama dengan seadil-adilnya yang baik akan mendapat balasan baik yang, bah yang jahat yang buruk akan mendapat balasan yang setimpal melainkan mereka yang diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita masuk kepada tajuk berikutnya masih dalam perbahasan ayat yang sama. Raja dan raja diraja adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Raja yang hakiki adalah Allah Azza wa Jal. Raja yang perlu kita imani, apabila kita gambarkan raja, artinya padanya lah segala-galo yang yang maha eh maha hebat dan agung apa saja kesempurnaan ada padanya itulah raja kalau boleh kita gambarkan dengan situasi masyarakat manusia pada hari ini ibaratnya raja dan juga sultan raja dan sultan di Malaysia sebagai contoh apa lambang dia maksudnya lambang dia adalah seorang raja kuasanya kekayaannya dengan kita kata protection dia bodyguard dia istananya dan sebagai nak menunjukkan kehebatan insan yang diangkat darjatnya berbanding dengan rakyat biasa yang dipanggil sebagai raja dan juga sultan. Kalau nak merujuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Azza wa Jal adalah raja di atas segala raja yang diangkat oleh manusia. Semua pembesar-pembesar, semua sultan-sultan, semua raja-raja yang manusia hormat, yang manusia sanjung, Allah Subhanahu Wa Taala lebih layak untuk disanjung. Allah bukan hanya sekadar memiliki bahkan Allah ini mencipta yang tak ada pada raja-raja di dunia. Raja-raja di kalangan manusia sebagai contoh, dia memiliki kita manusia. Dia memiliki memiliki harta, memiliki kuasa, memiliki istana dan apa saja yang diimpikan oleh manusia biasa, rakyat biasa, dia bersifat memiliki. Allah Subhanahu wa taala raja kepada segala raja tadi dia bukan setakat memiliki langit dan bumi dialah yang menciptakan daripada tiada kepada ada inilah kehebatan Allah Subhanahu wa taala yang sepatutnya kita imani bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itu dialah malik yaumiddin dialah malik yaumiddin dialah hakim dialah Qadhi dan juga, dia juga adalah raja yang menguasai hari kiamat. Dia berfirman, Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul kudusus salam. Dialah Allah yang tidak ada ilah, tidak ada Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar selain dia. Al-Malik Raja, Al-Qudus yang Maha Suci, Assalam yang maha sejahtera suratul hash ayat 23 Allah sendiri yang mengkhabarkan dan memanggil dan menggelar dirinya sebagai Al-Malik yakni Raja dalam kitab As-Sahihain Sahihul Bukhari dan Sahih Muslim diriwayatkan sebuah hadis marfu' dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda akhna usmin indallahi rajulun tasamma bi malikil amlak wa la malika illa atau kama yang bermaksud jolokan ataupun panggilan yang paling hina di sisi Allah adalah seorang yang menjoloki dirinya memanggil dirinya malikul amlak raja diraja hmm. ada ke kemungkinan ada sebab kita orang Islam, kita tahu dari sudut adabnya raja-raja yang dilantik, pemerintah-pemerintah, sultan-sultan dan sebagainya, taraf dia raja di, di dunia. Tetapi pada hakikatnya kita semua ni adalah hamba di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi yang bukan Islam, raja-raja yang bukan Islam. Kalau kita lihat dari sudut sejarah, betapa banyaknya kisah-kisah umat terdahulu yang rasul dialah yang paling hebat. Ha, dengan pelbagai gelaran, sanjungan, jolokan dan sebagainya, akhirnya ada yang mengangkat dirinya sebagai itu Tuhan. Ha, inilah yang dipanggil jolokan yang paling hina kata Nabi. Dia memartabatkan diri sendiri, dia mengangkat diri sendiri dengan jolokan akulah raja yang paling raja. Tak ada dah raja yang paling hebat melainkan aku. Contohnya siapa? Namrud zaman Ibrahim alaihissalam. Fir'aun um, zaman Nabi Musa alaihi salam. Ini antara contoh manusia yang mengangkat darjat dirinya tidak ada yang lebih hebat lagi dah melainkan dia. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam panggilan sehino-hino manusia di sisi Allah apabila dia menggelar diri dia seolah-olah dia rasa dialah raja di, di kalangan raja-raja yang ada. Tak ada siapalah lebih hebat daripada dia maka Allah Subhanahu wa taala menghinanya pada hari akhirat kerana hakikatnya tidak ada raja melainkan Allah Subhanahu wa taala. Namun begitu saya tertarik dengan firman Allah dalam surah An-Nazi'at juzuk 30. Eh sorry dalam surah Surah Thaha juzuk 16. Ketika mana Allah perintah kepada Nabi Musa salam dan juga Nabi Harun Nabi Musa dengan Nabi Harun ni hidup satu zaman. Satu boleh boleh kita katakan kalau kita lihat dari sudut perkembangan sejarah ada nabi yang satu waktu, satu tempoh, satu masa, satu zaman lebih daripada seorang. Ha, contohnya Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim, anak dia Nabi Ismail. Dua-dua hidup dalam satu satu zaman. Kemudian dapat pula cucu, Nabi Ishaq. Pun hidup cucu pada Nabi Ibrahim, Nabi Ishak hidup satu zaman. Jadi artinya satu zaman tu kadang-kadang boleh dua tiga nabi. Nabi Musa alaihi salam hidup satu zaman dengan Nabi Harun alaihi masalan. Jadi Nabi Musa alaihi salam, sebagaimana kita sudah maklum dan doa yang biasa dibaca dalam surah Tauhah, Rabbisrohdi sadri, wa yasri amri, wahlu min lisani yafqahu qawli. Doa penerang hati. Biasa anak-anak kat sekolah baca doa ni untuk menerangkan hati. Keberkatan doa Nabi Musa alaihi salam. Doa Nabi Musa alaihi salam. Kenapa Nabi, do, Nabi, Nabi Musa alaihi salam berdoa dengan lafaz ni? Yang mana lafaz ni beribu tahun. Ingat Nabi Musa ni sebelum Nabi Muhammad lagi. Nabi Musa ni sebelum Nabi Isa lagi. Tapi ucapan dia tu dijadikan petikan doa yang boleh diamalkan dan direkod dalam Al-Quran. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa uqdatam uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wahai Tuhanku, lapangkanlah dadaku. Rabbi syrah li sadri, wahai Tuhanku, lapangkanlah dadaku. Mudah-mudahan dada dipenuhi dengan keberkatan, dengan cahaya ilmu. Wa yasir li amri, mudahkanlah urusanku. Wa uqdatam uqdatan min lisani, buangkanlah simpulan-simpulan pada lidahku. Ada kisah dia. Yafqahu qawli mudah-mudahan orang yang mendengar memahami ucapanku. Kenapa Nabi Musa alaihi salam berdoa dengan doa yang ringkas tapi permohonan dia hebat. Doa pendek je. Ya. Anak-anak semua boleh hafal doa tu. Pendek je doa tu. Tapi ada beberapa permohonan hajat yang disebut dalam doa Nabi Musa alaihi salam. Kenapa Nabi Nabi Musa AS berdoa dengan doa yang seumpama itu? Dan Allah rakam ucapan tu beribu tahun sehingga ke hari ini. Kerana Nabi Musa alaihi salam di, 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 samping kehebatan dia dengan tubuh badan dia yang sasa dengan orang ni yang kuat. Salah satu kelemahan, kita panggil kelemahan lah. Ha, kelemahan tu maksudnya tidaklah menjatuhkan darjatnya. Tetapi Allah cipta dan jadikan Nabi Musa alaihi salam ni tidak petah bercakap. Nah ha, dia gagak-gagak sikit. Bila nak cakap dia gagap-gagap sikit. Ha, dia tidak bukan seorang pemidato bukan. Jadi Nabi Musa alaihi salam dia berdoa ya Allah kalau bolehlah sebab nabi ni tugas nabi tugas rasul apa beza nabi dan rasul yang selalu kita bincang nabi dengan rasul bezanya adalah rasul ni diamanahkan untuk menyampaikan dakwah dia kena ajar kepada masyarakat kena sampaikan dakwah kepada umat dia nabi tak Nabi ni dia hanya untuk beramal diri dia je. Nah, sebab itu Nabi jumlah dia lebih banyak. Walaupun tidak ada satu hadis sahih menunjukkan kepada bilangan Nabi secara tepat, tapi riwayat yang masyhur merujuk kepada jumlah Nabi lebih kurang tambah tambah kurang lebih kurang 124 ribu Nabi. 124 ribu Nabi ni siapa nak kenal pasti? Tak ada list narai nama pun tak tahu. Anggaran sahaja anggaran di kalangan riwayat yang masyhur kemungkinan besar tambah tolak dalam 124 ribu. Mana ada list nama? Yang list nama iaitu yang disebut dalam Quran. Itulah 25 roh Rasul. Yang anak-anak kita nasyid menyanyi Adam, Idris, Nuh, Salih sampai kepada Nabi Muhammad. Nama-nama yang direkod ada 25 orang. Itulah nama-nama yang wajib kita imani yang wajib kita akui kisah kisahnya disebut dalam al-Quran dan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Musa alaihi salam dia adalah nabi dan dia juga rasul. Sebab tu dia ada kaum Bani Isra, Bani Israel. Tugas Nabi Musa untuk sampaikan dakwah. Sekarang ni macam mana dia nak sampaikan dakwah? Tapi dia tak betah, gagap. Gagap bila nak bercakap. Nak berhadapan dengan orang tu nak berdakwah tu payah, sukar. Maka Allah Subhanahu Wa Taala utuskan seorang lagi nabi nak membantu Nabi Musa alaihi salam dalam menyebarkan dakwah iaitu Nabi ha Nabi Harun alaihi salam. Nabi Harun ni pula sebagaimana saya nyatakan tadi dia bukan kelemahan tu menyebabkan jatuh darjat bukan. Tapi Nabi Harun kita panggil kekurangan dia pula adalah dia tidak segagah tak sekuat Nabi Musa. Ha, dia saling bantu melengkap melengkapi antara satu sama lain. Nabi Harun alaihi salam seorang pemidato. Ha, ucapan dia, bahasa yang digunakan, lenggok gaya bahasa dia itu memberi kesan kepada orang yang mendengar. Maka Allah Subhanahu wa taala bertitah berfirman kepada Nabi Harun dan Nabi Musa alaihi salam masing-masing boleh bantu antara satu sama lain Pergilah kamu berdua kepada Fir'aun. Izhaba ila Fir'aun fa innahu tagha. Pergi jumpa dengan Fir'aun, pergi menghadap dengan Fir'aun kerana dia telah melampaui batas. Apakah batasan yang Allah rekodkan dalam Al-Quran sehingga kan Fir'aun ni melangkaui batas, melampau, hmm. iaitu disebut dalam surah An-Nazi'at ketika mana apa ni Fir'aun Fir'aun merasa dirinya seumpama dalam hadis ni lah. Tak ada siapa dah yang lebih raja berbanding diriku. Tak ada siapa dah yang lebih hebat daripada diriku. Kerana kerana Fir'aun dah sampai kepada kemuncak. Apa-apa sahaja yang diimpikan oleh rakyat, yang diimpi dan dicita-citakan oleh manusia, semuanya berada dalam genggaman Fir'aun. Apa dia? Kuasa. Apa dia? Harta. Apa dia? Kesihatan. Tak ada. Kita kalau dapat tiga benda ni habis cukup lah. Ibarat dunia tu di hujung jari kita lah. Kuasa dalam genggaman. Harta semua kita boleh petik jari. Nak semua ada. Kita punya. Milik kita. Kemudian tak pernah sakit. Sehat dia Oh enjoy tu. Harta pun dia. Kuasa pun dia. Kemudian dia pun sihat. Ibarat tiga kemuncak kehidupan yang diimpikan sekalian manusia ada pada Fir'aun. Dia raja, dia ada kuasa, dia ada harta dan dia tak sakit. Sehat dia. Ya. Maka Fir'aun rasa, Ui, kalau macam tu aku yang paling hebat lah. Akulah raja segala raja yang ada. Tak ada siapa lagi dah lebih tinggi daripada aku. Orang lain mungkin dia raja tapi dia tak sihat. Sakit kau apa kau. Aku ni pula nampak muda, awet muda. Yo. Ya. Maka Fir'aun pun akhirnya sampai satu tahap. Dia melampaui batas. Lalu dia berkata, فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَىٰ Akulah Tuhan kamu semua, dia kata. Ha, dia angkat diri dia, dia angkat martabat daripada raja sampai jadi Tuhan. Dia mendakwa, akulah Tuhan. Sebab dah sampai satu tahap seolah-olah kesempurnaan. Tak ada cacat cendol, dia panggil rakyat dia semua, Kemudian dia bertitah, akulah Tuhan kamu yang paling tinggi. Maka dia suruh rakyat dia sembah dia. Itulah Fir'aun. Tuan-tuan dan puan-puan, Fir'aun sampai tahap macam tu tu. Sampai tahap terlalu, terlalu kita kata terlalu ta'asub dengan diri, sampaikan tahap sanggup mendakwa diri dia Tuhan. Tapi yang saya tertariknya adalah, Allah suruh Nabi Musa dengan Harun, pergi jumpa dengan Firaun yang dah dah melampaui batas tadi tu. Tapi apa sambungan ayat? Allah berfirman kepada Nabi Harun dan juga Nabi Musa, "Izhaba ila Firaun innahu tagha." Pergilah kamu berdua jumpa dengan Firaun sebab dia dah melampaui batas. Dia mendakwa dia Tuhan. Maka Allah sambung, "Faqula qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha." Wahai Musa, Wahai Harun, jumpa dia kemudian cakap elok-elok. Cakap elok-elok, ucapan lemah lembut, berhikmah, mudah-mudahan dia beringat. Mudah-mudahan dia tersedar daripada kesilapan melampaui batas tadi ataupun mudah-mudahan dia takut kepada Allah. Tuan-tuan bayang, seteruk-teruk so Fir'aun, sedahsyat-dahsyat Fir'aun sampai mengaku Tuhan, Allah suruh Nabi Musa dengan Nabi Harun cakap lemah-lembut. Bukan suruh pui marah ke, suruh pui doakan turun azab tak. Dalam berdakwah, Allah pesan kepada Nabi Musa, padahal dah teruk dah tu. Jahat dah tu. Sampai mengaku diri sebagai Tuhan. Tapi Allah dengan ilmunya, dengan rahmatnya, Allah pesan pui cakap lemah-lembut. Maka apatah lagi kita kalau kita banyak salah silap dengan Allah. So teruk-teruk Fir'aun pun, Allah masih ada sedikit rahmatnya untuk Fir'aun. Allah pesan kepada Musa, cakap lembut-lembut. Kalau kita pula banyak salah silap dengan Allah, yakinlah, selalu mohonlah, minta kepada Allah, yakinlah dengan Allah, rahmat Allah terhadap orang beriman lagilah besar. Marfirah Allah Keampunan Allah untuk kita Lagilah besar Kalau Fir'aun yang tak beriman pun Bukan setakat tak beriman Mengaku Tuhan lagi Pun Allah suruh lemah lembut Apatah lagi kita Yang paling Allah suka adalah Kalau kita tersilap Cepat-cepat istighfar Itu Allah suka Sebab dosa ni Allah tak kisah sangat Allah tak kisah Allah boleh ampunkan walaupun setinggi gunung Walaupun dosa kita melangit sampai ke langit dunia, sampai ke langit pertama, Allah boleh ampunkan. Bagi Allah benda tu, Allah tahu memang manusia ni diciptakan kelemahan dia. Ada ada ketika mana dia dia dia, dia baik, ada ketika mana diuji dengan keburukan. Ada betul, ada salah silap. Tetapi sebaik-baik orang yang melakukan kesilapan cepat-cepat dia kembali dan beristighfar, kembali kepada Allah Subhanahuwataala. Kalau dengan Firaun pun Allah lembut kalau dengan Fir'aun yang tak beriman dan mendakwa dia Tuhan. Sedangkan dah teruk dah tu. Allah suruh lembut-lembut bila bercakap. Kita yang beriman. Kalau ada dosa, cepat-cepatlah kembali kepada Allah. Lagilah maha besarnya keampunan Allah dan juga rahmat Allah kepada mereka yang beriman. Dalam kitab yang sama diriwayatkan juga dari Abu Hurairah. Dari Rasulullah SAW beliau bersabda yaqbidullahu al-ard wa yatwi as-samaa'a bi yaminihi thumma yaqul ana al-malik ayna muluku al-ard ayna al-jabbarun ayna al-mutakabbirun yang bermaksud Allah pada hari kiamat akan menggenggam bumi dan melipat langit dengan tangan kanannya lalu berfirman di manakah raja-raja bumi di manakah mereka yang merasa perkasa di mana orang-orang yang sombong pada hari kiamat Nabi nak menggambarkan situasi pada hari kiamat ketika mana matahari digulung iza syamsu kuwirat wa iza nujumu kadarat wa iza al-jibalu suyirat wa iza alaisharu utilat wa iza alwuhushu husyirat ayat pertama sampai ayat ke-13 14 semua tu Allah cerita apabila, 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 apabila. Nak, nak bincang panjang, balik nanti tuan-tuan cuba tengok. Surah At-Takwir, juzuk 30. InsyaAllah.

أَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولَ اللَّهِ أَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولَ اللَّهِ muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis yang kita bacakan tadi Allah nak menggambarkan pada hari akhirat dalam surah at-takwir kalau dalam al-Quran saya buka di sini muka surat 586 daripada ayat 1 sampai ayat ke-13 semua tu Allah gambarkan apabila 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 yang mana kedahsyatan pada hari kiamat tersebut Allah perincikan dalam surah at-takwir jika syamsukuwirat apabila matahari itu diling, dihilangkan cahaya, dilingkari cahayanya. Dilingkari di sini maksudnya seolah-olah dihilangkan cahaya dia. Matahari tuan-tuan semalam sekarang-sekarang ni kita kata zaman dah zaman dah, dah dah berkembang kan teknologi pun dah hebat. Uh, saya jumpa satu gambar daripada NASA di Amerika dia punya kajian tengok Perbezaan antara matahari dengan bumi. Gambar real dia ambil daripada matahari dengan bumi. Beza dia adalah, bumi, bumi kita duduk ni, eh? matahari ni dia punya pecikan api tu. Api dia, matahari besar, dia punya pecikan-pecikan api. Pecikan api tu, dua tiga kali gantung daripada bumi. Merecik ya? Api tu merecik ya? macam api bakar bot atau kecil api tu ah ha, pecikan api tu lagi besar daripada bumi belum kira matahari tu api dia menyalur tu terpecik melago-lago antara satu sama lain ada yang terlebih terkeluar yang terlebih terkeluar tu bumi ya Allah kecil api terbesar terkeluar tu lagi besar daripada bumi tapi pada hari akhirat Allah kata tiba-tiba iz-syamsu ku hilang cahaya matahari tu api tu hilang wa idzan nujumun kadarat tiba-tiba bintang-bintang semua jatuh berselerak jatuh wa idzal jibalu gunung ganang terbang macam abuk apabila gunung ganang berterbangan seperti abuk seperti debu wa idzal aisharu atilat apabila unta-unta yang bunting itu ditinggalkan tak ada siapa peduli lagi dah Wa idzal wuhush husyirat dan apabila keluarlah semua binatang-binatang buas. Tiba-tiba keluar daripada perut bumi ni, keluar semua binatang yang tak pernah kita tahu, tak pernah kita jumpa tiba-tiba keluar. Daripada perut bumi keluar, daripada laut semua keluar, keluar ke darat. Binatang-binatang buas keluar. Wa idzal biharu sujirat tiba-tiba laut laut mendidih macam air dalam dalam periuk kita masak air itu mendidih-didih perut bumi dah panas laut mendidih wa idzan nufusu zawijat dan apabila setiap yang bernyawa manusia lelaki perempuan duduk berdampingan sebab takut masing-masing pegang tangan suami pegang tangan isteri isteri pegang tangan suami mak ayah pegang tangan anak anak pegang tangan mak ayah Duk bersama-sama sebab takut tak tahu nak ke mana dah nak lari. Tengok sini pecah sini terbang. Wa idzal mau'udatu su'ilat dan pada hari yang mana anak-anak perempuan yang ditanam hidup-hidup akan ditanya oleh Allah. Bi ayyi dhanbin Kenapa engkau dibunuh? Anak-anak yang dibunuh pada hari tersebut Allah akan tanya, Allah akan bangkitkan Allah akan hidupkan anak-anak yang dibunuh lalu ditanya kenapa atas dosa apa engkau dibunuh. Bayi-bayi yang dibunuh, kanak-kanak yang dibunuh atas dosa apa kamu dibunuh? Wa idhas suhuf nusyirat dan apabila catatan-catatan amalan tiba-tiba datang. Wa idhas samaa ukshitat langit tiba-tiba berpecah berderai. Seolah-olah seperti cermin kacau yang pecah berderai. Padahal kita tengok langit itu tak boleh digapai dengan tangan. Langit itu tak boleh. Dia bukan benda berjisim. Jisim ni mana boleh pegang? Ha ni, meja ni boleh pegang. Botol lain ni boleh pegang. Boleh rasa lah. Tangan boleh rasa. Langit tak boleh rasa. Tiba-tiba dia jadi macam kacau pada hari kiamat. Pecah. Wa Wa'idhal jahimu Api neraka masa tu Allah panaskan. Sekarang tak tahu macam mana. Dia sejuk go, dia tengah standby ke, tapi bila dah sampai masa yang Allah sahaja Maha mengetahui, baru start menyala. Baru start menyala api neraka kata Allah. Wa idzal jannatu uzlifat dan syurga didekatkan. Syurga ke mana tak tahu, pada hari tersebut Allah dekatkan syurga dengan kun fayakun Allah. Ayat 1 sampai ayat 13. Semua tu nak cerita apabila, apabila, apabila. Alimat nafsum ma ahdarat. Masa tu setiap daripada yang bernyawa baru tahu berapa banyak amalan dia dah buat. Banyak mana bekalan yang dia dah bawa. Pada hari yang pada waktu tersebut semua pintu amalan tak diterima lagi dah. Taubat sudah ditutup oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Pintu taubat dah ditutup oleh Allah. Maka dalam hadis ni Allah tanya. Hari ni, matahari apinya dipadam. Kemudian gunung ganam berterbangan. Langit ber, ber, berpecah berderai seperti uh, kaca. Hari tu Allah tanya. Aina anal malik. Aina mulukul ar. Hari yang mana ketika itu suara-suara semua dalam keadaan takut. Semua dalam keadaan tak tahu nak pergi mana. Disebut dia akhir surah At-Takwir. Fa'ayna tazhabun. Hari itu kamu nak pergi mana? Mana tempat nak lari lagi dah? Allah tanya tu. Gunung ganang matahari semua dah hancur. Kemana engkau nak pergi? Kata Allah. Hari itu dalam hadis ni Allah berfirman. Wallahu'alam macam mana kita minta jauh daripada fitnah kedahsyatan hari kiamat. Allah berfirman Aina mulukul ard Hari ni Langit dilipat Gunung ganang hancur Matahari Planet-planet semua hancur berderai Di manakah raja-raja bumi Yang dulu disanjung Dipuja Mana raja hari ni? Mana? Ainal jabbarun Di manakah mereka yang rasa diri itu perkasa? Ainal mutakabbirun Di manakah orang-orang yang sombong? Mana? Mana? Hari ni mana? Mana? Sejauh mana kuasa yang dimiliki oleh manusia pada hari ini tidak dapat menandingi kehebatan, keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang beriman sentiasa yakinlah dan sentiasa sedarlah baik kuasa, baik harta, baik pangkat, kesemuanya kita kena ikut dan gunakan dia untuk mendapat redha Allah. Jangan sampai satu tahap apa yang Allah beri pinjam kepada kita. Semuanya pinjaman. Ada yang Lahir-lahir, contoh, sebagai contoh. Lahir-lahir memang dah ayah kaya. Dia mewarisi keka harta kekayaan ayah dia. Yang orang lain terpaksa bergelut ni. Pagi, petang, siang, malam, menoreh, getah pergi tangkap ikan, kan laut, dapat rezeki. Yang ni tak payah. Lahir-lahir dah anak orang kaya. Lahir-lahir tak perlu nak fikir dah macam mana cara nak cari rezeki. Dia mewarisi harta. Ada yang lahir-lahir anak pemimpin. Lahir-lahir dah mewarisi kuasa. Orang Betul. lain tak? Orang lain terpaksa keluar pergi belajar. Dia tak payah belajar apa tak apa. Yang tahu masuk tanding menang tu ya contoh. Contoh. Tak cerdik pun tak apa. Yang kita ni belajar sampai PhD. ah ha, tapi tak ada kuasa. Jadi maknanya macam-macam takdir. Sunnatullah tu macam-macam takdir. Tapi kesemuanya itu jangan sampai satu tahap kita tidak menggunakannya untuk mendapat reda Allah. Baik kita ni rakyat biasa, baik kita pemimpin. Sebab orang Islam tahu penghujung dia pergi ke mana? Akhirat juga. Orang bukan Islam dia ya kan? Bukan urusan kita lagi dah. Kepercayaan mereka, kepercayaan mereka. Tapi tanggungjawab kita untuk memberi kesedaran kepada masyarakat sebab kebanyakan masyarakat pada hari ini sedar. Semua orang Islam sedar. Mati itu akan datang. Tak ada satu pun orang, hatta orang bukan Islam pun tahu esok-esok mati. Semua manusia tahu mati itu pasti akan dah, datang tetapi sejauh mana kesedaran itu disusuli dengan tindakan itu persoalan dia semua tahu mati saya tahu saya akan mati dan kita semua tahu kita akan mati tapi alhamdulillah kita tahu kita mati dan kita buktikan tu dengan tindakan kita kita buat persiapan dia apa? Solat lima waktu kita jaga, solat sunat kita tambah, kita baca Quran, kita puasa, kita zikir, kita istighfar. Jadi itulah di sebalik kita tahu, kita ada kesedaran, kita buat persiapan. Di luar sana pula, yang mungkin ramai, tahu, semua tahu mati. Tapi mereka buat-buat tak tahu. Dalam arti kata, mereka tahu mati, tapi tindakan mereka, corak kehidupan mereka tak menggambarkan mereka bersedia nak, nak nak mati. Hakikatnya semua akan mati. Dan inilah perlu kita sedarkan kepada masyarakat supaya seramai mungkin seramai mungkin yang boleh kita bawa bersama. Kita bukan bermakna kitonya ahli syurga bukan. Saya tak pernah dakwa dan kita semua pun yakin kita tak pernah dakwa pun kitonya ahli syurga. Sebab kita tahu kita banyak silap, salah silap dan kita sentiasa memohon istighfar. Taubat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi tanggungjawab kita adalah menyampaikan nasihat. Bukan berarti orang yang sampaikan nasihat itu sempurna, bukan? Oh, dia mentang-mentang di orang masjid nak bagi nasihat kat kita. Orang, ahli syurga lah tu. Bukan. Kita nak seramai mungkin. Cakap kat dia balik, abang kau nak masuk ke aku? Ko? Dia kata gitu ni ahli syurga, abang kau nak masuk ke aku? Ko? Bukan kita nak mendawa kita ni sempurna, bukan? Tetapi agama itu kata Nabi ad-dinun nasihah Nabi kata, Nabi bersabda agama itu ciri-ciri dia, konsep dia adalah memberi nasihat, nasihat. Sahabat tanya, "Qulna liman? Untuk siapa nak bagi nasihat?" Lillahi wa malaikatihi wal rusulihi wal nasi ajmain. Nasihat ni kerana Allah, kerana malaikat, untuk rasul kerana rasul dan sebarlah untuk sekalian manusia. Oleh kerana agama ini berbentuk nasihat, maka maka sentiasalah kita memberi pesanan yang baik. Bukan berarti kita sempurna, tetapi kita nak memberi kesedaran seramai mungkin untuk kembali kepada Al-Quran, kembali kepada ajaran Islam. Mudah-mudahan di sebalik kita sedar, kita akan mati dan kita bersedia untuk menghadapi kematian. Yang kita minta jauh adalah mati dalam keadaan mengejut. Itu yang paling takut. Mati dalam keadaan tidak bersedia. Mati dalam keadaan mengejut. Tapi kita dalam ibadah, tak apa. Soalan Isyak kerja lagi, contoh saya contohlah. Tiba-tiba tak bangkit-bangkit dah. Ha, tak apalah, mana kita meninggal dalam ibadah. Ibadah, walaupun mengejut, kita meninggal dalam keadaan kita taat kepada Allah. Yang takutnya mati dalam keadaan mengejut, dalam keadaan bukan ibadah. Satu. Ataupun dalam keadaan yang ahli keluarga tak ready. Berbeza dengan orang meninggal yang ahli keluarga dah ready. Yang kita tahu contohnya ahli keluarga kita mungkin ada yang dah ada penyakit. Kanser ke apa ke dah sebulan dekat hospital. Sampai ke doktor pun kata ni ahli keluarga minta maaf lah mungkin dalam 50-50 dah. Nampak nafas ni dah makin lama makin kurang ni. Ahli keluarga semua dah ready dah. Dah tahu dah. Sebab dah memang daripada awal lagi kita nampak seolah-olah petunjuknya tak ada potensi nak sembuh dah. Ha, jadi kalau pergi pun meninggal pun insyaAllah ahli keluarga redha tapi dalam keadaan sihat tubuh badan tiba-tiba Allah cabut nyawa nak Yang Itu yang kita takut. Tapi persiapan tu penting. Yang paling penting ada persiap persiapan. Persiapan amalan kita, persiapan kita ilmu yang kita nak wariskan kepada ahli keluarga mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tidak mematikan kita melainkan dalam keadaan Allah redha kepada kita. Allah kasih kepada kita dan Allah berkati kepada kita insya-Allah. Berdesak tu dulu nanti kita sambung dengan perenggan sedangkan di dalam al-Quran muka surat 80 Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا في القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى خيرات كل دينه وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله